Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma wa zidni fahman. Alhamdulillah, para pendengar sekalian, insya-Allah pada hari ini saya akan kongsikan tazkirah ringkas daripada kitab 30 wasiat Imam Syafi'i. Di mana hari ini saya akan kongsikan, kita bagikan dua bahagian lah. Bahagian pertama hari ini, dan insya-Allah bahagian kedua, iaitu bahagian terakhir, saya akan kongsikan pada tazkirah minggu hadapan. Jadi Imam Syafi'i dalam wasiatnya ada sebut kita harus memperbanyakkan 5 perkara. Yang pertama sekali, kita perbanyakkan menyebut Allah Subhanahu Wa Taala daripada menyebut makhluk. Yang kedua, perbanyakkan menyebut akhirat daripada menyebut urusan dunia. Dan yang ketiga, perbanyakkan menyebut dan mengingat hal-hal kematian daripada hal-hal kehidupan. Yang keempat, jangan menyebut-nyebut kebaikan diri dan keluarga. Dan yang terakhir, Imam Syafi'i mengatakan, jangan menyebut-nyebut dan menampak-nampakkan keaiban atau keburukan diri orang lain. Jadi hari ini saya akan kongsikan 3 perkara ni. 3 perkara ni, di mana dalam wasiat Imam Syafi'i, iaitu 5 perkara yang elok disebut-sebut selalu bagi memberi kesedaran kepada kita sepanjang menjalani kehidupan. Kita pun tak lupa Nabi SAW sebut tentang ingat 5 sebelum 5. Jadi hari ini wasiat yang pertama Imam Syafi'i sebut adalah perbanyakkan menyebut Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya lumrahnya kita biasa menyebut ataupun memuji-muji orang yang berbuat baik kepada kita, sehingga kita terlupa hakikat bahawa terlampau banyak nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita. Yalah, kadang-kadang bila kita ni asyik memuji orang saja, sampai kita lupa yang nikmat Allah Subhanahu Wa Taala itu banyak sekali yang berikan kepada kita. Malah kita ni sebagai manusia, orang buat baik pada kita, kita akan ingat dan kita akan puji-puji dia. Hatta walaupun dia dah pergi meninggalkan dunia ini, tapi dengan akhlaknya yang baik, kita akan puji dia, sebut nama dia, sehingga terlupa untuk menyebut Allah Subhanahu Wa Taala. Di lantaran itu, kita terlupa memuji dan menyebut nama Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi makhluk yang buat baik itu kita puji habis-habisan, tapi nikmat Allah Subhanahu Wa Taala yang berikan kepada kita, langsung kita tidak ingat. Bila kita ingat, rasanya kalau masih ingat tu bila kita kurniakan rezeki, rezeki yang melimpah ruah, ataupun kita dapat apa yang kita nak, barulah kita akan ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Ataupun Allah uji kita dengan dugaan, baru kita akan ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebaik-baiknya, eloklah lidah kita ni dibasahi dengan mengingati Allah Subhanahu Wa Taala pada setiap masa. Kita ni bukan ucap Alhamdulillah sebab kita sedawa. Dah kenyang je, kita pun sebut Alhamdulillah, sebab pujian ini cuma hanya di lidah saja, tetapi tidak meresap dalam hati kita. Kita sebut Alhamdulillah sebab kita kenyang. Kita sebut Alhamdulillah sebab kita dapat apa yang kita nak. Kita sebut Alhamdulillah sebab rezeki kita melimpah ruah. Tapi bila mana kita ni diuji dan sebaliknya, kita terlupa ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila manusia tu buat baik kepada kita, kita akan puji dia habis-habisan, sehingga kita lalai. Kita lalai untuk mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itulah yang dikatakan Imam Syafi'i wasiat pertama, kita perbanyakkan mengingati Allah atau menyebut Allah daripada menyebut makhluk. Dan yang kedua pula, Imam Syafi'i sebut perbanyakkan menyebut akhirat.
Jadi dunia ini terlalu sedikit jikalau dibandingkan dengan akhirat. Sikit saja. Jadi Nabi SAW ada sebut ada sebut tentang di mana sahabat tanya kepada Nabi SAW, siapakah mereka yang paling jahil? Nabi sebut mereka yang paling jahil tu, hadis Nabi SAW sebut siapakah mereka yang paling cerdik. Mereka yang paling cerdik tu adalah mereka yang ingatkan kematian dan dia prepare diri dia untuk kematian. Lalu sahabat tanya, siapakah mereka yang paling jahil Rasulullah? Rasul sebut mereka yang jahil itu adalah mereka yang sentiasa tunduk pada hawa nafsu dan pada masa yang sama mengharapkan rahmat Allah Subhanahu wa taala, atau mengharapkan keampunan Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang cerdik ni dia akan ingat pada kematian dan dia akan prepare diri dia menghadapi kematian. Tapi orang yang jahil ni dia masih lagi tunduk kepada hawa nafsu, tapi pada masa yang sama dia mengharapkan ihsan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi para pendengar sekalian, Imam Syafi'i sebut kita perbanyakkanlah menyebut akhirat. Sebab apa? Umur kita ni tak panjang. Bila-bila saja kita ni akan dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala. Satu doa saya, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Jadi manusia yang cerdik adalah mereka yang sibuk merancang akhiratnya. Saham-saham dunia tidak penting. Apa yang paling penting adalah saham akhirat yang tidak pernah rugi dan merudum, malah sentiasa naik berlipat ganda. Inilah manusia paling cerdik ini adalah dia merancang akhiratnya. Kenapa? Kerana saham akhirat tu kita tak pernah rugi. Dia tak pernah rugi saham akhirat tu, malah sentiasa naik berlipat ganda. Itu maknanya kalau kita buat amalan banyak-banyak dengan keikhlasan, dengan mengharapkan Allah Subhanahu wa taala, dan dia akan berlipat ganda pahala kita, insya-Allah. Dan terakhir sekali adalah perbanyakkan menyebut dan mengingati mati. Kita sering memikirkan bekalan hidup semasa tua dan bersara, tapi jarang memikirkan bekalan hidup semasa mati. Dia bukan sekadar kita sebut kematian je. Aku tahu ni, aku tak lama lagi pun mati juga ni. Kita hidup tak lama, betul, kita ingat. Tapi apakah bekalan kita? Bukan hanya sekadar di lisan sahajalah. Tahu satu hari pun memang kubur panggil aku juga, rumah kata pergi, kubur kata mari, betul. Tapi apakah bekalan kita? Apakah persiapan kita untuk menghadapi Allah Subhanahu wa taala? Jadi memikirkan mati ini adalah sunat. Tapi janganlah kita fikir mati tu sampai semua kita rasa ketakutan. Ketakutan apa? Kita pasal mati sampai dah tak fokus nak beribadah. Kita baca kitab, kita tahu bagaimana alam barzah sekian. Tapi janganlah kita boleh baca tu sampai fokus pun dah tak boleh dah. Tak boleh fokus dah ni. Takut dah teringat kematian. Sebab ingat kematian sunat. Betul, sunat. Jadi apa, bila kita ingat kematian tu, kita akan lagi istiqamah dalam ibadah kita. Tapi bila kita tak ingat kematian, kita rasa kita ni masih muda lagi, lambat lagi ni aku nak mati, itu maknanya dia dah confident lah. Dia dah confident yang dia mati tu bila dia mati. Jadi sentiasa kena ingat kematian. Kenapa? Kerana memikirkan mati ini dapat menginsafi diri dan kekurangan amalan yang perlu dibawa ke sana. Kita insafkan diri kita dan amalan-amalan yang kurang. Kita takut kita insaf dengan amalan kurang kita yang harus kita bawa ke sana. Jadi kita nak pergi, kita nak travel ke sana tu, kita pun tak tahu apa ujian dia. R&R dia tu macam mana. Kalau kita travel up tu kita tahulah R&R tu apa, tempat kita lihat, solat ke apa. Tapi journey kita ke sana tu kita tahu apa dia punya rintangan dia. Jadi pastikan para pendengar sekian, saya ingatkan diri saya juga untuk kita bawa bekalan yang mencukupi. Supaya apa? Supaya kita tidak terkandas. Supaya bila disuruh Allah Subhanahu wa taala kita tak tercari-cari. Kita tak cakaplah terlupalah nak buat ni, terlupalah, tertinggallah kat sini, tak ada. Maknanya kita dah prepare dah bekalan kita. Ni semua ni akan Allah lihat dan Allah akan tanya kepada kita. Jadi itu saja bahagian pertama ni lah. Yang pertama ni tentang memperbanyakkan 5 perkara, banyakkan menyebut Allah daripada menyebut makhluk.
banyakkan menyebut akhirat daripada menyebut urusan dunia, dan juga banyakkan menyebut dan mengingat hal kematian daripada hal-hal kehidupan. Jadi insyaAllah kita sambung bahagian kedua pada minggu depan. Mudah-mudahan apa yang saya kongsikan ketika ini sikit sebanyaklah dapat kita fikirkan ataupun kita ingat-ingatkan diri kita dan juga ahli keluarga kita dan sebagainya. Jadi yang buruknya datang daripada saya, yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu saja daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.